Aldo Bastopa in my office. Aduh. Lah. Duduk. Ya. Terima kasih. Ini bakal uhuh. Ni, bakal ikon ni. Oh, live ah? Ah, live, yeah. Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam, bro. Weh, ha? YB ha? Lah. Ah, waalaikumsalam, bro YB. Weh, YB je. YB je. YB saja. Aku tahulah. Okay. Waalaikumsalam, YB. Ha. Ha, okey. Ha. Awak kenal saya dah? Kenal tak? Kenal? Ah, ha, siapa? Entah. nama tika apa kitab-kitab? Saya yang berhormat Senatorium Dr. Engineer Tuan Haji Muhammad Jarmun, Menteri Pembangunan Malaysia. Oh, baru tahu. Takut orang dia. Takut orang lagi kenal awak daripada saya. Ha. Ha, itu dah pasti dah YB. Kan asli tu. Saya pun tak kenal YB apalagi orang lain. Dah lama ke main TikTok ni? Lama dah? Tak lama lah YB. Dalam 3 tahun ni tu lebih kurang. Main motor? Main motor dalam 2 tahun. 2 tahun. Main TikTok dulu baru main motor ni? Yelah, tapi YB tengok lah follower saya dah berapa. 2 juta YB. 2 juta. Ha, YB main TikTok berapa follower? Kalau ada TikTok lah. Tak ada kan? Patutlah ramai tak kenal kan? Fikir Jarmun. Tadi dia sebut apa? Jarmun. Apa? Jarmun kan? Tak tahu kan? Kenal. Okey. Oleh kerana ramai orang kenal awak, itu yang saya jemput awak jumpa saya ni sekarang. Awak tahu tak kenapa? Okay. Buat apa YB? YB nak buat paid review kan? Bukan. Saya nak jadikan awak ikon promotoran negara. Ikon? YB, nak tanya ni. Berat tak tanggungjawab jadi ikon ni? Eh, taklah. Awak cuma kena tunjuk teladan yang baik pada orang yang minat motor ni. Contoh. Okey, pertama ikut undang-undang jalan raya. Okey, motor kena ikut spek yang ditetapkan. Jangan lumba haram kat jalan raya. Jadi mak rempit yang mengikut sunnah, yang taat pada perintah Allah, ikut peraturan, yang menjaga keamanan persekitaran. YB nak jadikan saya ikon ke? Pencinta Suma? Ke Da'i? Semua kaya lamsam. YB buka TikTok saya pun terus nampak video rem motor. Macam mana tu? Saya kena undang semua. Tak apa, saya dah tengok dah awak rem motor. Paling tinggi pun 4 RPM je. Kekalkan macam tu je. RPM tu apa? Dekat meter tu? Loh. RPM tu apa? Mat? RPM tu rotation per minit. Berapa kali enjin kau berputar dalam seminit? Tengok. YB, benda macam tu pun saya tak tahu. Macam mana nak jadi ikon YB? Aduh, kelakarlah YB ni. Tapi follower awak ramai. Ramai kenal awak. Belajarlah sikit-sikit. Tak boleh lah YB. Apa ni? YB kenalah cari orang yang betul, yang pernah mengharumkan nama negara YB. Macam apa? Syarul Ilan Talaha. Syarul Yuzi. Bola. Zulfami Arifin. Bola juga. Zulfami Kadudin. Azlan Alias. Tukar Azlan Shah. Hafiz Hashim. Hafiz Syahrin. Adam Lee. Adam Nordin. Siapa lagi? Khairul Idham Pawi. Seorang lagi saya ingat. Tengok nama-nama champion motor pun saya tak hafal. Saya nak jadi ikon. Baik YB ambil salah seorang tadi yang saya sebut tadi tu. Tapi budak-budak muda sekarang ni tak kenal dia orang. Dia kenal awak je. Adi Bastopa. YB kenalah kenalkan dia orang tu semua kat budak-budak sekarang. Jadikan dia orang ikon. Jadi budak-budak kenal lah. Kalau awak jadi ikon, lagi senang awak kenalkan dekat follower awak. Kan, betul tak? Bertambah lagi tugas saya sebagai ikon. Tak nak lah YB. Tolonglah jadi ikon. Saya pun nak tumpang nama awak ni. Walaupun menteri tapi orang tak kenal saya. Macam mana eh? Tolonglah jadi. Okeylah. Okey. Kita tengok dulu apa reaksi orang kan. Tengok kalau ramai orang kecam ke kan. Kalau ramai orang kecam ke? Tak payah. Memang saya tak nak lah. Tak nak. Tapi kalau ramai orang yang setuju kan, tak kecam ke? Bolehlah, kita teruskan je. Jangan risaulah. Tapi ingat tau, kalau ramai orang kecam, okay, saya nafikan direct ke tau. Okay. Saya cakap YB yang mandai-mandai. Letak saya jadi ikon bagai. Okey. Boleh? Dalam mat, jom balik mat. Jom lah. Ingatkan ada makan-makan ke apa kat sini ni? Air kosong pun tak ada. Jom lah lampu syarat. Jom. Jom lah ke tempat cap mengkarung. Baik kau ni calon ikon. Sabar je lah.